Venopian Solitude. I write songs. Fluffy. I draw stuff. Fluffy. I've been doing it since... 3, 4. I'm too lazy, I'm too dull. They die in mighty stampede. Kamu luka. 2009. Saya telah bekerjasama dengan The Weeknd dalam menerbitkan single saya yang berjudul Wakah Pendekar yang tidak berapa diketahui oleh orang ramai kerana saya pemalas sebab nak promote diri sendiri ni. All in all, saya pernah pergi gig tu. Itu gig ni. Gig tu, gig ni, dan gig tu dan gig ni dan. How's that for first impression? Sekian. Tamatlah video profile. Oh, one more thing. Pastikan telinga anda tak berdarah. Tenang, tenang, tenangkanlah fikiran. Bawa bertenang sebab